Kalau dia naik atas badan kamu Untunglah ha, Barulah buruk ni tadi Dia lembut hati dia Jadi para ulama pun Buat andaian Kenapa buruk ni tadi Dia tak mau bagi naik ha, Antara andaian dia Buruk ni dia terlampau segan Sebab yang nak naik ni Satu orang yang sangat-sangat hebat Kira makhluk yang nombor satu Makhluk yang nombor satu Ranking nombor satu Nak naik atas dia Jadi dia dia segan ha, satu lagi riwayat mengatakan Burak ni pada hari kiamat nanti Akan ditunggang oleh Nabi Muhammad Pada hari kebangkitan nanti Jadi dia belum bersedia Nak ditunggang sekarang Macam-macam lah andaian Maka tak kala mendengar buruk Itu akan perkataan Jibril Maka patuh tubuhnya dengan peluh dan tetap ia serta merendahkan dirinya hingga naik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dia. Apabila malaikat Jibril dah pujuklah tu tadi, dia pun duduk diam-diam. Ah -diam dengan berpeluh-peluh dia. Nabi Muhammad pun naiklah ke atas dia. Kata Abu Sa'id bin Al-Musayyab rahimahullah iaitu burak yang ditunggang oleh Nabi Ibrahim alaihissalam salam tak kala datang ke Baitullahil Haram ziarah anaknya Ismail dan Siti Hajar. kata Sa'id bin Musayyab tadi dia keluarkan pendapat dia dia kata burak yang Nabi Muhammad naik ini ialah burak yang sama yang dinaik oleh Nabi Ibrahim. Ha, tapi sandaran dia tak jumpa. Cerita tu dari mana datang cerita tu? Mungkin cerita mulut ke mulut saja sandaran yang tak kukuh. Ha? Jadi kalau nak tengok cerita tentang burak ni macam-macam. Ada orang kata burak ni datang daripada syurga. Okey, ada orang kata burak ni dia ni tak ada jantina. Dia, lelaki pun bukan, perempuan betina pun bukan. Ha, jantan bukan, betina pun bukan. Yang buruk tu tadi ha, Pondan pun bukan Dia tak ada jantina Macam malaikat lah ha, Malaikat kan tak ada jantina Malaikat ni lelaki pun bukan Perempuan pun bukan ha, Tapi sandaran ni saya tak jumpa Semua sampaikan saja ha, Kita kena saring lah ha, Kita nak cerita pada orang Sandaran cerita yang kukuh Cerita yang tak, tak kukuh ni kita ambil Simpan saja okay, dia ni bukan betina, bukan jantan. Ha, ada sejenis tiram Di dalam dia ada mutiara kan okay, Tiram ni sepanjang umur hidup dia Dia boleh tukar Mula-mula dia -mula jantan Lepas tu dia tukar jadi betina Selama berapa tahun dia tukar jadi jantan balik ha, tu tiram tu Dia boleh tukar jantina dia Ada pula makhluk Allah di dalam laut sana Ada dua jantina Jantan pun dia, betina pun dia ha, Ada binatang-binatang dalam laut tu okay. Jantan pun dia, betina pun dia Okay, kata cerita-cerita yang lain pelana tempat duduk atas buruk ni tadi dibuat daripada mutiara putih dan dia punya tali kekang daripada batu permata yakut merah yang ni pun tak tahu sandarannya cara-cara cari tak ada tak jumpa kita simpan dulu ada pula orang kata dekat dari buruk ni antara mata dia ada tertulis la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ada tertulis pula dalam hadis-hadis cari tak jumpa juga jadi cerita mulut ke mulut ni macam-macam lah orang tambah ya? Ha, tu kita kena hati-hati bila meriwayatkan cerita-cerita agama okay, sebuah hadis riwayat Al-Hakim ini ha, nak cerita pada hari kiamat nanti Nabi Muhammad Dia nak naik buruk Kata hadis ni maksud dia Unta Samud Samud ni satu kaum Kaum Nabi Soleh Dia ada unta dia Unta Samud dibangkitkan untuk Nabi Soleh Maka dia pun menunggangnya Dari kuburnya sampai kepada Masyar Itu Nabi Soleh tadi Dia naik unta tu Dan ketika itu Aku yakni Rasulullah Menunggang buruk Yang khusus disiapkan untukku Masa Hari kiamat nanti pada mahsyar dah dibentangkan nabi soleh dia akan naik unta daripada kubur dia pergi ke padang mahsyar nabi Muhammad pula dia naik buraq daripada kubur dia pergi ke padang mahsyar hadis riwayat hakim maka kekuatan hadisnya pun tak tahu bilal dibangkitkan dengan menunggang unta dari syurga Ini bilal yang tukang azan yang pertama dulu dia bangun naik unta di atas belakangnya dikumandangkan azan. Nah, ketika para nabi dan umatnya mendengar seruan, aku bersaksi bahawa tiada tuhan yang disembah melainkan Allah dan Muhammad itu Rasulullah. Mereka berkata dan kami bersaksi atas yang demikian. Hadis riwayat Al Hakim. Jadi berdasarkan hadis ni, dia kata Nabi Muhammad ni pada hari kiamat akan naik buruk. Hadis riwayat al Hakim. Nah, satu je. Jadi kekuatan dia pun tak tahu setara mana Maka berjalan ia padahal Jibril pada pihak kanan Serta memegang belakangnya Dan Israfil pada pihak kiri Serta memegang kekangnya ha, Sini dia kata Masa Nabi Muhammad naik ha, Buruk ni tadi diteman oleh malaikat Jibril dan malaikat Israfil. Kalau itu kata malaikat Mikael. In, oh ini pun ya, dia nampak macam ada percanggahan. Maka sentiasa berjalan hingga sampai kepada satu dusun yang banyak nakhli, iaitu pohon kurma. masa Nabi Muhammad naik burung tadi jalan menuju ke Palestin, sampai dekat satu satu kebun, satu dusun, pokok-pokok kurma banyak. Maka berkata Jibril, turun Ia Muhammad di sini maka sembahyang dua rakaat maka turun ia dan sembahyang dua rakaat ha, sampai di kebun kurma ni tadi mereka Jibril perintahkan Nabi Muhammad turun sembahyang dua rakaat Nabi Muhammad pun ikutlah dia turun daripada uh, burak ni tadi dia pun sembahyang lah dalam dusun tu kemudian maka menunggang ia akan burak maka berkata Jibril baginya Adakah tuan hamba tahu tempat semayang tu? Ha, tempat yang kamu semayang tadi tahu tak tu? Apa nama tempat tu? Maka sabdanya tiada. Nabi Muhammad jawab tak tahu. Maka katanya itulah Taibah, yakni Madinatul Munawwarah dan kepadanya tuan hamba berpindah. Ha, kata malaikat Jibril, tempat kamu semayang di dusun kurma tu tadi itulah Madinah. Suatu hari nanti kamu akan berhijrah ke Madinah. Yang banyak pokok kurma. Ada hadis Nabi kata, kurma Madinah ni kalau kita makan, dia ni boleh menghindarkan sihir. Uh, tapi susah nak dapat kurma Madinah ni. Yang orang jual tu banyak ada tipu je ada kita kurma Madinah, kurma Madinah. Ah. Dia susah nak dapat, dia dia pun besar. Kurma Madinah ni besar. Uh, dan sentiasa berjalan buruk itu serta melangkahkan satu kaki kepada satu kaki sekira-kira sepenglihatan mata. Tu lah laju dia tu. Sekali langkah sejauh mata memandang. Maka berkata Jibril, turun ya Muhammad semayang dua rakaat. Ha, tadi dah turun semayang lah. Dah jalan jauh, kena turun pula semayang pula lagi. Maka turun ia, maka sembahyang Nabi dua rakaat seperti yang disuruhnya. Kemudian maka menunggang semula. Maka katanya, adakah Tuan Hamba tahu apa tempat itu? Maka sabdanya tak tahu. Katanya, itulah Madian. Pada pohon kayu yang didengar Nabi Musa kalam Allah. Ha, tempat tu nama dia Madian. Di situ Nabi Musa ni dia berbicara dengan Tuhan. Ha, tu dia punya sejarah. Maka sentiasa berjalan ia kemudian berkata Jibril, "Turun ya Muhammad, maka semayang dua rakaat." Turun lagi semayang dua rakaat lagi. Maka memperbuat Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti yang